Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Al-kibru, bermula ini itu takabur. Huwa isti'dhamun nafsi wa ru'yatu qadriha fawqa qadri ghairi. Ini definisi daripada kibru, daripada takabur. Apa itu takabur? Huwa, bermula dengan yang takabur, itu menuntut besar jiwa, diri, membesarkan diri. Wa ru'yatu qadriha, dan melihat kadarnya diri, fawqa qadri ghairi, di atas kadar orang lain. Definisi takabur, membesarkan diri sendiri dan melihat dirinya lebih hebat daripada orang lain. Itu namanya takabur. Wa mafasiduhu kasiratun, dan mafasidnya takabur itu banyak. Keburukannya takabur itu banyak. Keburukan yang ditimbulkan oleh sifat takabur itu banyak. Minha, sebahagian daripadanya banyak. Annahu yu'dhi ghaira, itu bahwa sungguhnya takabur itu menyakiti yang takabur akan orang lain. Sifat takabur bisa menyakiti hati orang lain. Wa yaqta'u hibalal mawaddah, dan dipotong ianya takabur akan tali kasih sayang. Takabur bisa menyebabkan putusnya hubungan kasih sayang daripada orang lain terhadap orang yang punya sifat takabur. Wa yufarriqul qulub, dan dicerai-berai ianya takabur akan hati. Orang yang sifat takabur, hati orang akan tidak simpati kepadanya. Wa yahmilun nasa ala bughdi sahibihi, dan dibawa ianya takabur akan manusia di atas benci sahibnya takabur, di atas benci pemiliknya takabur. Dengan sifat takabur, orang akan benci padanya. Wa ittifaquhum ala adzahu, dan sepakat mereka itu manusia di atas menyakitinya pemilik takabur. Orang akan sepakat untuk menyakiti orang yang ada sifat takabur. Inilah sebahagian daripada mafsadahnya. Mafasid keburukan yang ditimbulkan oleh sifat takabur. Wa minha, dan sebahagiannya mafasid juga, dan sebahagian daripadanya sifat wa minha, dan sebahagian daripadanya mafasid takabur, atau sebahagian daripadanya banyak daripada mafasid takabur. Anna sahibuhu, itu bahwa sungguh sahibnya takabur, pemiliknya takabur, la yanqadu ilal haqi, tidak dituntun ia sahib takabur kepada kebenaran. Orang yang ada sifat takabur, dia tidak tertuntun kepada hak. Wala yaghdumul ghaidha, dan tidak ditahan ianya pemilik takabur akan marah. Orang yang ada takabur dalam hatinya, marahnya tidak bisa diredam. Wala yatalattafu fin nushi, dan tidak menerima ianya orang takabur pada nasihat. Nasihat orang tidak masuk karena dia punya sifat takabur. Wa kafal kibra madhammata qaulun Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan dimadai akan takabur hal keadaan tercela oleh sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa sabda Nabi? La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi misqalu dzarrati minal kibri, tidak masuk akan syurga oleh seseorang yang ada di dalam hatinya seorang itu seberat debu daripada takabur. Orang yang punya takabur di dalam hati, sekalipun kecil sebesar debu yang berterbangan, orang tersebut tidak akan masuk syurga kecuali taubat. Wa man arafa annahu makhluqun min nutfatin, dan bermula seseorang yang mengetahui ianya seorang akan bahawa sungguhnya seorang itu diciptakan daripada sperma. Wa annahu sa'irun ila jifati, dan bahawa sungguhnya seorang itu jadinya seorang kepada bangkai. Hana alaihi, niscaya mudah di atasnya seorang
ayyadrukal kibra alladhi akan oleh bahwa niscaya mudah di atasnya seorang oleh bahwa ditinggal ianya seorang akan takabur alladhi sababuhu ujubu, bermula sebabnya takabur itu ujub. Seseorang yang mengetahui bahwa dia diciptakan Allah daripada air yang hina dan waktu mati akan jadi bangkai, dia akan mudah untuk meninggalkan sifat takabur. Pemicunya takabur itu ujub. Inilah sebab yang bisa membawaki seseorang untuk menghilangkan takabur dalam hatinya, iaitu arafah, dengan mengetahui bahwa dia diciptakan daripada yang hina dan akan jadi kepada bangkai yang hina, daripada air mani, daripada sperma. Ini nutfah maknanya sperma. Wallahu alam. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.